The link is in the description down below. You can click the description. Lily have listed down all the participants in this game. We'll be playing crab game. Also, by the way, all the participants today are all Malaysian YouTubers. Mm-hmm. So mainly they're gonna speak in Bahasa Malaysia, and it has come upon Lily to speak in to challenge Lily self to speak in Bahasa Malaysia as well. Lily main ke animators Malaysia. Yes, one animation and Sumin is animator Malaysia. I mean, they're YouTubers, but their content is more towards animation. Go check them out. They're very funny. Okay, Lily, no moaning or yelling, okay? NNN. Sounds like a you problem, not a Lily problem. Hi, arigato gozaimashita. Adibs chat for the super chat. You're so cute. Cobalt scroll. Cobalt scroll? Te nani?
Nom, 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 nom. Oh, by the way, Lily's a little bit ill. So if you hear Lily coughing a bit, 大丈夫, Lily got it handled. Lily drank bottles and bottles of medicine, so it should be fine. Mm. Wait, one animation? Yes, one animation. Yeah, that's that's what it sounds like. Get my son. Arigato, arigato. Chotto matte. What should Lily do? Okay, yes, nothing. Hi. So guys, thank you so much for coming. Since this is a collab, all donations Lily will read it at the end of the stream, nah? But Lily will say thank you donation like that. Okay. Gilbert S Lily, like the real Gilbert S. Yes. Hello Lily. Hello. Lily will repeat. This stream will be mostly Bahasa Malaysia. For those who don't understand, let's hope there's translators tonight. Hi. Wait, the animator streaming too? If so, where? Lily's not sure if they're streaming. Lily's not sure because the technical difficulties is from them. The technical difficulty is actually from them, so yeah, we're not sure whether they're streaming. Lily, your below chest is exposed. Cover it up. Where? Mana? Hi! Okay. Lily, I hope you're healthy. Oh gosh, Lily is not healthy. Lily is ill. Mana kambing? Nanti lah, nanti dicoy lah. Aduh, korang ni tak sabar, sabar lah. Nanti, nanti. 9.45 kita akan berganjak. Berganjak? Bergerak ke bilik permainan. Lily, it's November. Sounds like a you problem. Cuma mati kudasai. Let me check with them. Are they ready? Cuma mati na. Hai. Gomel, cuto. Kenapa lah Lily have to be ill? Why Lily has to be ill? But it's okay, Lily. Lily, try Lily's best. It's my birth month. Ah, happy birthday. Makaubat Lily. Hi, Lily will... Oh, okay, it's time, it's time. Okay, we shall move. We shall move? Jodo. Let's change the room to the playroom. Ta-da! Welcome to... the playroom. Welcome to the playroom. Oh no. Wait, before that, let Lily drink medicine. Chotto? Lily, are you okay? Hi, Lily's okay. Chotto matte, Lily's gonna drink medicine. Just for a while, for a while. All good. Okay, let's join. okay. Hello. Okay. Jap, korang tak ready lagi ya? Korang dalam Lily punya stream dah tau. Hai. Okay. Ambil empat. Saya. Saya VTuber tapi 2D. 2D VTuber. 2D VTuber. Bukan 3D. Babi budak flat. Oh, what?
apa, Lele pun 2D VTuber. Macam tu. Macam 3D sikit. Ini 2D tu. Sikit lah, sikit lah. Oh, ah, 2D lah, betul lah. Pasang kat 2D. Ha, ha, ha. Dia ring macam 2D tak? Dia ring. Ha, tengok lah. Wait. Jap, jap, ya. Jap, jap. Apa? Apa? No. Okay, no. Like tu lah kan, and then like, okay, dah boleh. Dah boleh? Tak boleh? Okay, boleh sekarang. Okay, dah boleh masuk. Okay. Contoh. Aku nak start, bye. Wait, how to masuk? Eh, mana dia? We use the code. Ah, hilang. Use the code and then tekan join lobby and then nothing happens. Suara kita tak dengar kat stream Lily kan? Ke dah dengar? Dengar. Ke, eh, dah dengar? Oh, alamak. Tak apa. Jap, ya. Tadi dengar, tadi ya? Dah cakap hello dekat audience. Takkan tak dengar aku? Alamak, apa tadi, Sumi? Tapi boleh cakap lah, Lily nak. Self-promote tadi. Tak sekarang. Saja je. Tak apalah, tak apa. Gurau. Ha, takut. Ya, nak kena tengok. No, it's not. It's not on stream. The server code is on stream. No, it's not. You cannot see. Don't lie. Jangan tipu, ya. Hello. Jap. Siapa bunyi macam kat luar tu? Puan dalam lah tadi, kan? Bunyi macam kat tepi pantai. Hello. Hai. Hello, ya. Ya, saya. Dah masuk ke? Aku tak masuk game. Aku dah masuk game. Satu? Ada orang invite ke sana? Hello. Dia orang kena bagi key. Okay. Hello, belum Aki. Take care of my jantan. Okay. Which one is your jantan, Aki? Aki datang claim. Mana satu jantan Aki cakap saya? Ada? Tak ada. Tak ada Aki. Dia orang tak ada Aki. Oh. Eh, kenapa kau orang kat chat yang cakap saya? Siapa? Sedih. Wei. Kau nak Ewan, kau tak ni ke? Apa dia? Live. No, you off my jantan. Stream ke? Baru dapat stream dia tadi, tak dapat. Nah. Okay. Jap, korang stream juga. Malul kan? Apa nama Malul kan? Liliana. Liliana. Oh, sorry. Salah. Bukan Malul, ini Liliana. Liliana. Sebab suara dia sama lah. Suara lebih kurang lah. Cute voice, orang kata. Itulah, boleh buat suara kartun ni. Hai. Oni-chan. Oni-chan. Aku defend je. Hai. Jom semua orang boleh lah jadi suara untuk animation. Next animation, what animation? Sila hire, thank you. Sila. Lily nak kerja please, thank you. Wei, jaja. Question from the chat. Semua orang stream ke? Stream. Yeah, semua orang stream. Yeah. Kalau nak tengok diorang punya point of view, silalah ke diorang punya YouTube channel. Kan. Yes, betul. Yes, betul. Aku blur sekarang. The server code is not exposed, guys. That is not the server code. You try coming in. That's not the server code, okay? Okay, wait. Let me show you. It's not.
This is a stream kit overlay. That is not the stream kit. I mean, that's not the name. That is one of the participants' names. See? Nah. Yes. Sumi tak stream pun, set the chat. Nanti dia stream lah. Dia tengah set up. Guys, if you think that's a server code, go ahead and try. Cuba try. Mungkin boleh masuk. Cuba try. Oh, test. Hello. Siapa yang bersuara tadi? Hello. Siapa yang bersuara tadi? Tak tahu. Liliana Abdullah. Bukan. Bukan. Sedap dia tukar nama ayah orang. Oh, you guys nak guna in-game voice ke? Kambing. Apa? Huh? Hello, in-game voice. Mana kau kambing? In-game voice. Guna in-game. Hello, in-game voice. Kambing. Hello. Hello, kambing dengar tak? Hello, boleh dengar? Hello, dengar tak? Dengar suara aku tak? Hello. In-game or dekat Discord? Dengar. In-game better lah, in-game better aku rasa. Hello. Kambing, dengar suara aku tak? Kambing! Hello? Hello? Fluffy, dengar suara aku tak? Kambing guys. Dengar. Mak turun, cuba cakap. Hello, semua. Dengar tak? Dengar suara aku tak? Hello? Tak dengar, kambing cuba cakap. This is awkward. Aku tak tahu dengar. Hello, dengar tak? Kambing dengar, I don't know why tak dengar Toro. Suara aku dengar tak? Hello. Mulut dia gerak, dengar tak kambing, Toro? Dengar, Fluffy dengar. Hello, dengar suara aku tak? Tolonglah, jangan tahu. Dengar tak? Okay, mute Discord and cakap bantik. Okay, kita jajak. Hello, kambing dengar tak suara aku? Toro, kuat sikit. Dengar tak suara aku kambing? Dengar. Okay, bagus. Toro! Guys, can you hear them? Can you hear them? Hello, guys? Hello. Can you hear? Oh my god. Hello? Poro. Hello. Jack, poro ini nombor berapa? Mana Poro? Poro join. Yo, Poro? Yeah. Yeah. Dia boss. Lily, why no name? Oh my god. No name. Ah, tak. Macam mana nak bagi name? Kenapa Lily tak ada nama? Why Lily tak ada nama? Macam mana nak bagi name? Dia adalah imposter. We should kill her. Sekejap, macam mana? You adalah Liliana Abdullah. Nampak tu? Liliana Vampire. Sekejap, macam nak bagi nama Jaya? Kenapa Muhammad? Siapa? Sekejap, macam mana nak bagi nama tu? Macam mana korang bagi nama? Sebab Lily kan even Lily tak nampak pun korang punya nama juga. Lily. Yeah. Come. Yeah. Lagu. Apakah ini? You like jazz? Yeah. No thank you. Wait, boleh lama dah ke? Oh. Tak. Eh, mana dorang? Dorang hilang. Apa dorang buat kat situ? Weh, diorang tengah gang. Jap, macam mana korang letak nama? Korang ada nama ke? I saw kambing dengan Toro punya name. I don't see your name. Maybe because your name panjang kot. Oh, tapi for Lily nampak number je for all of you. You're number 2. Lily, what's happening to me? Lily. Nampak seram ya. Lily. Mata dah terkeluar. Rian! Behind kau nak apa pergi? Eh, gua bodoh! Oh itu my god! Ryan! Oh my god! Ryan! Orang kau ni! Ryan, apa ni? Hi, Ting! Jap. Jom Lily, kita cakap dengan diorang, jom. Come. Jap. Okay. Okay, nampak. Why I keep responding? Why? Your internet bad? Wait, can you see your Lily's name? Can you? Hello. Lelaki dan perempuan ni sama. Really? Yeah. I cannot see your name. What can you see?
Dia tak nak aku, dia nak pun. Tak apalah, lambat sangat. Kenapa tu, kenapa tu? Okay, sebelum kita start, I want you guys to stand in front of me and kita akan do some stretching, okay? Tekan. Oh, sebab korang tekan ke ada nama? Eh, tak juga. Tak. Eh, adalah nama Liliana Vampire. We can tekan, we can pitch it. Jangan, kalau pitch it, nanti korang masuk game. Oh, boleh pukul-pukul. Okay. Aku siap kau, dah lagi aku aim kau. Siap kau mati kau, patah. Kita kena kerjasama tu, jangan. Tak ada, tak ada. There's no kerjasama. I will get you up. Eh, kambing kenapa ni? Kung fu ke kambing? Aduh, jangan buka perempuan. Kau boleh nak kena cancel ke? Tak ada, I will hit you. Eh, ada orang masuk. Who's there? Siapa? Siapa? Ada orang keluar lah. Bukan masuk. Ada orang keluar. Ada orang tak nak main. Ryan terkeluar. Tuan-tuan dan perempuan. Diri ke depan, kenapa kambing? Puan eh? Weh, tolong buka perempuan! Abusive! Mana? Hey, Fluffy! You abusive! Sama yang suara tu, Fluffy! Tak dengar ke dalam suara tu? Mana? Kenapa tak dengar suara Toro? Tak dengar suara Toro? Oh, Toro tak cakap apa-apa ya dari tadi. Tekan V, Toro! Okay! Now we akan do the stretching. First kali kita akan tengok atas. For 10 seconds. Stretch. Do. Okay. Okay. 1. 2. 3. Why? You need to trust me. Kita kena ada trust. Energy nanti. Tanjat ke guys? Okay, 1, 2. Takut. Wah, jatuh. Eh, Sumi dah masuk. Welcome. Jangan. Sumi. Toro. Wait, kenapa dia can't Toro. See the name, ya? Oh, Toro. Jodoh mati. Toro. You want to check something. Jodoh, ne? Toro. Toro. What if? Toro. Oh, Toro. Jajak. Wah, jajak. Is it because Lily turn on streamer mode? Kau ingat aku tampak aku jadi Apa? Kau tak ada kan? No, not that. Wah, jatah tu. Kau duduk dalam loji. Tu kau dengar apa? Makan kau ini kalau aku tepek dahi kau. Kalau aku tampak kau terjumpa sini kau. Hello. Sumi, tolong ada orang jantan. I don't know, Lily can't see their names. Boleh dengar tak? Dengar. Siapa ni? Sumi. Okay. Sumi dengar. Mana Sumi? Okay. Oh, dia main jarak eh. Siapa nombor 7 ni? Nama dia tak keluar? Oh, tak. Lily nama panjang sangat. Dia tak keluar. Sorry, oh, nama panjang. Lily kena letak nama Lily je lah kot. Bawa nampak. Oh, macam nak tukar pun? Macam nak tukar nama pun? Apalah, tak kita panggil Lily nombor 7. Okay. Tapi to be honest, Lily pun tak nampak nama korang. Lily nampak nombor je. Oh ya, yeah. kena datang dekat. Nampak? Tak, dekat pun nombor 14. Oh ya ke? Alamak, tak nampak juga. Tapi Fluffy nampak ni. Fluffy nombor 2. Cuma mana korang buat? Maybe the... Fluffy! Apa? Suara jantan sangat tu? Fluffy ya? Saja nak kita kena menggunakan suara jantan tu. Ah, hari kata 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 you can't cause you turn on streamer mode in game. Oh, korang tak turn on streamer mode That's for the animation. Kenapa pula, dengan streamer mode, Lily? Kenapa? Oh, diorang cakap Lily tak nampak nama korang sebab streamer mode. Faham. Okay, jap. Lily keluar jap. Nanti Lily masuk balik, okay? Okay, boleh. Boleh. Siapa? Did anyone reveal the code? No. No, I did not. Okay, Lily will come in again. Oh, that's the streamer mode. なるほど. Dang, the game song is very weird. Saikan ikan. Okay, nice. Thank you. Lily Malaysian, yes! Surprise! Lily's Malaysian! Surprise!
Okay, kita keluar balik. Kita keluar balik. Jom, jom. Sorry, sorry. What? Restart, restart. Okay, so okay. Kafe, masuk kafe. Okay, okay. Sorry, Hakim. Sorry, tak apa. Kira-kira ni. Keluar terus, Hakim. Discord? Tak, aku rasa ternampak kat live aku. Kenapa kau nak tenung LG ni? Stop it. Stop. Okay, Lily can see everyone. Yay! Thank you, thank you, thank you. Hi, Lily. Kita bunuh Lily dulu, jom. What? Aku nak wait a minute. Tunggu, tunggu, tunggu. Jangan pukul Lily ni anak kecil. Tak anak harus. Kenapa Lily buat benar ni? Lily vampire ni. No! Eh, cuma nak masuk. Macam ni nak keluar balik ke macam mana? Kenapa tu duduk sorang-sorang kat ujung eh? Mengajuk. Ada aku tengah timbang dengan budak-budak ni. Lily, okay. Looking forward to protect your dad. What? Lily's not protecting him. He's gonna protect Lily. No, oh, Lily dah cuak. Kau pukul aku, kau hajj. Kambing, akak kambing macam ni? Kita kena keluar ke macam mana? Kambing masih dalam game ke? Ke dia dah keluar? Dia dah keluar lah. Eh, mana dia? Akak, kita kena keluar ke? Ya, aku panggil kambing akak. Bagus tak? Wow, respect. Kambing okey. Nak keluar buat yeah, bahasa okay, okay. Room baru ke macam mana? Mana si Safi tu? Ah, ah, apa dia? Ah, aku dengar kau tadi kat mana tadi? Dekat Discord. Tengok, Toru hilang dah. Tak, Toru dia cakap dengan fans dia dekat ujung sana tu. Ni, ni, ni. Oh, kacau si kacau. Jom kacau. Weh, ah, Ryan pun tadi. Toru, Toru, Toru tinggal. Apa, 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 Asal? That's my best friend. She a real bad. Asal, apa masalah korang? Nak join gak? Tengok, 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 tengok. Inilah nama dia tiga ekor itik yang bodoh. Tiga? Ah, nasib baik. Ada empat. Tolonglah, tolonglah. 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 Bulu suara dulu dah. Bulu suara dulu. Wait, macam mana ni? Nak thank you so much for the donation. Tak apa kot. Tak apa eh, tak apa eh. Okay, okay. Tapi mana Ryan lah? Ryan tak masuk lagi tapi. Sorry, aku tak perasan. It's okay, pro streamer. Noob mistake. Ni boleh gerak macam Apex, tengok. Eh, how you look like that? You run, and then you crouch. Yes! Oh, wow. Oni-chan! Oni-chan? Abdullah. Boleh macam Apex, ya? Bukalah! Eh! Kami, Adrian? Ya, ya, saya. Kenapa? My dear survivors, di sini kita berkumpul sebab kita adalah semua YouTuber yang berhutang. Okay? Saya VTuber. Okay, kita ada seorang VTuber yang berhutang. Kita ada dua animator yang berhutang. Dan kita yang lain adalah YouTuber yang berhutang. Hari ini sama-sama kami akan berkumpul pada hari Deepavali. Kita akan sama-sama menyelepasi halangan tuan-tuan dan perempuan, iaitu peserta pertama kita ada kambing, ya, number one. Kalau kita tengok dalam movie tu, number one adalah the betrayer. So kita kena bunuh dia dulu. Lepas yang wow, oh, kambing nombor satu. Yes, kambing number one. Okay, so ketuk kepala dia, ketuk kepala semua. Ketuk, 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 ketuk. Kambing, kambing. Tapi kata Fluffy meyakinkan, jadi aku terasa. Tara. Apa yang korang nak? Apa, kenapa, kenapa? Apa masalah korang? Hello. Okay, I will be your tour lesson, okay? So, first thing first. Saya nak awak buat stretching. Liliana dah buat, ya? Okay, sekarang kambing. Yes, tak payah. Lili diri sini. Wow! Kira sampai pulang kambing. Wow. Jangkong, jangkong. Ah, yes. Kambing buat show. Berapa? Sampai 10. Kira sampai 10. Kira. Okay. Cepat. Satu. Dua. Tiga. Macam swimming lah. Empat. Wow. Lima. Tengok mata ni. Enam. Tujuh. Lapan. Sembilan. Sepuluh. Okay, boleh bunuh dia? Boleh bunuh dia? Wei, baru pulang kuku. Boleh guna dia. Ya, Ryan mana? Turun, kau pintan. Go, push up. Apa? Aku push up, okay. Okay, nampak dia. Turun, push up. Okay, 10 kali eh. Okay, I want you to
pandang atas, lepas tu cangkuk macam ni. Pandang atas, cangkuk 10 kali, okay? Okay. Satu, dua, tiga, go. One. Two. Three. Four. Five. Six. Seven. Eight. Nine. Ten. Nine, ten. Wah, good job! Thank you so much. Okay, so, Mei pula. Here, diri sini. Oh, ya, saya. Apa tugasnya? Okay, stretching. Stretching macam biasa. Okay. Macam ni. Okay. Lele nak kira. Okay, satu. Bukan lah. Atas, tengok atas. What happened? Was that Ryan? Did Ryan do that? Quick, before I respond again. Why did you do that? Ryan, turn off your stream. Korang tak nampak nama aku ke lah? Bila nak start Lily Chan? Ah, tu lah. Tunggu Ryan. Tapi aku turn on stream momok juga. Habis tu kenapa Ryan tak nampak? Kalau turn on... Kalau turn on streamer mode, dia kena restart the game baru it works. If not, it doesn't work. Oh, why do I keep restarting? Okay, the ready ya. Tekan ready ya. Sebab tekan ready ya. Ready? Ready? Ready. Cuma nak tekan. Wang tak ada wang. Ready. One. The pick up the phone. Banyak juga di Malaysia. Cepat, macam mana korang tekan ready? Ada masalah server. Okay. Everyone keeps resetting ke macam mana ni? Tak lah. What? Ada timer lah. Kalau start, dia dah timer dah start. Ada timer? Tu? 6, 5, 4, 3. Alamak. Unready. Okay. I'm ready. Oh, jap. Maksudnya kalau majority ready, dia terus start eh? Tu Wang. Wang join. Wang? Mana? Jadi Raya, saya nak perhatian ni. Card game? Yes, Muse Malaysia. Oh, welcome Muse Malaysia. Thank you for coming. Saya nak attention ni. Ush, Wei. Okay, Lily will talk to you. Okay, guys, you guys might be wondering why Lily haven't started, because not everyone is here yet. That's why we're waiting for one more person, to be honest, called One Animation. He seemed to have a problem with his connection. So yeah. By the way, are the voices like louder than Lily or something? Just a minute. Can you guys hear Lily? By the way, are your voices louder than Lily? Who's singing? The voice volume is fine. Okay! Siapa nyanyi tu? Tahu tu lah! Siapa nyanyi? Sat. Macam meeting call dengan aku. Oh, shoot! Hey, what? Salam kenal. Nice to meet you. Salam kenal. Tunduk. Tengok bawah. Konnichiwa. Macam ni, pandang bawah. Maaf. Ada orang. Boleh guys. Boleh dah ke? Ni buat projek apa kat sini? Wait a minute. This is not in the Oh no, Lily nak batuk. Sekejap.
Hello, can you guys hear me? Waalaikumsalam. Ya, ya, aku dengar. Lah, tak dengar. Hi. Hello, hello. Eh, dah start eh. What do you mean? Oh my gosh. Oh no. Go. Oh no. Okay. Ninggal. No, you go first. No, lompat je lah. Lompat lah. Apa? Nanti kena tolak. Oh my god. Oh ya, aku takkan tinggal aku. Hello. Jaja, which one? Is it this one? I think right. Jangan tolak. Jangan tolak kambing, please. Oh my god. Oh wow. Kambing is on you now. Bismillahirrahmanirrahim. Wait, who? Wait, siapa? Siapa? Dari sini kita boleh tahu yang kita tak boleh percayakan kambing. Dia push people. Eh, siapa tengah kumpul ni? Shang-Chi ni? Siapa ni? Ryan kan? Ni Ryan. Wow, this kambing sauce. Yes, very much so. Small hill. What? What is this? We have never played this. What? Standing on a hill continuously grants you point. Oh, you have to. Okay. Okay, guys. Dia ada banyak jenis lagi. Ni kena pukul orang. Oh my god. Bukan. Oh, wait. Oh, ini. Habis dia nak. Naik dulu lah. Oh my god. Korang kena tolak orang ke atas tu lah. Siapa nak kena? Siapa depan mah aku kata. Oh, shoot. Siapa kita kena pukul? Is this fall, guys? Tak. Korang kena naik atas dulu. Lepas tu baru pukul. Boleh tak naik dari sini je? Alah, tak boleh. Aduh. Eh, bagilah aku naik dulu. Jangan pukul lagi. Jangan pukul. Alamak, tak tenang. Tak payah. Korang tak payah pukul tak? Boleh tak pukul benda ni? Jatuh ke tu? Dang it! Bam. Small pleasure tag to obtain. How to play? Baca. Siapa baca game tadi? Tengok kambing. Jejap, cuba nak tukar. Alamak, tak cahamlah dua ekor ni. Kita akan lihat Sumi sedang berlari seorang-seorang diri kerana dia takut. Tengok dia, seorang-seorang. Kita tengok. Kambing, aku kejar kau. Tak kisah kau perempuan, mampu kau. Bunuh kau. Sumi, jangan jadi pengkhianat, guys. Sumi! Okay. Takutnya pada sesiapa yang dah meninggal.
Some players are tagged and obtain a bomb. Pass the bomb to someone else. Oh. Jom kita tengok Fluffy. Toro! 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 Remember! Remember me! When I try to say goodbye, remember me! Toro! Damn! Memang let us watch! Toro! Toro! Who are you guys betting? Who are you guys betting? Look at... Oh, whoa. Oh! Will Fluffy be the one exploring? Toro, mana kau lari, Toro? Mana Fluffy pergi? Toro senyap je, eh? Toro is the best player. So kena. Oh. Wow. Belanja sikit. Belanja sikit. Tanya Toro. Wow! Yang mana? Someone beatbox! Ya. Teruk betul lagu. Ryan hilang. Wait, Ryan tak ada. Oh, mic Toro rosak. Oh, mic Toro rosak. Kan chat, betul tak? Guys, aku juga, okay. Ngai. Oh, tengokkan dia main serius sangat tadi sampai sini. Toro punya mic rosak sebab tu dia tak cakap apa-apa. Aku rasa sebab dia jerit lah tadi masa dia game first tu. Dia dah tu jerit. Eh, Ryan tak ada lah. Ryan pasal tak? Tapi nama dia ada. What? Ni 10 ni kat terapung ni. Dia tu. Ryan turun sekarang. Ryan? Sampai bila nak poison ni? Buka kasut! Sebentar, jangan ready lagi. It's okay, as long as two more people don't do it, it's fine. Oi! Wow! Ryan, not okay. This cursed game. Toro cakap sorang. Oh, you could. The whole time, dia cakap sorang. Wow. Sian dia. Hi, Lily. Hello. Cuma kena. Cuma kena. Lily wants to sneeze. Wait. I need to test Ryan dia mic. Test. Tak payah, aku masuk game pun susah tak payah. Asal lo? Okay tak? Are you okay? Okay guys, kita tunggu siapa ni guys? Tunggu Ryan dengan Toro. Ni. Okay. Oh. Pokemon. Aku tak stream lah, Sumi. Oh, iya ke? Kenapa? Leceh eh? Kenapa? Aku rasa stream lag aku dia tak detect suara aku. Sebenarnya kau kena setting. Ya, dia macam tak clear. Dia detect tapi tak clear. Macam dekat. Aku hari tu Ryan tolong. Guna Discord ke? Sound tak best. Tak guna Discord. Ambil. Kita guna in-game voice. So that's why. See? Right now Lily jauh pada semua orang kan? Lily tak boleh dengar apa diorang cakap. Lepas tu kalau Lily lari kat diorang. What? Okay, kita kena keluar. Lily boleh dengar.
Gurau je, gurau je, gurau je. Gurau je. Tai kau anjing. Yes. Okay, kita nak buat apa? Kita nak senarai lebih eh. Okay, Wan depan. Wan dulu eh. Sebab Wan tak baik. Okay. Wow! Apa ni? Jangan ikut di rumah ya. What's this? Bontotkan saya. Okay. Wan, I want you to cangkung. Cangkung tekan apa nanti? Hello. Hello, you all. Hello. Hello. Welcome back. Oh my god. Hi, oh, bro. Oh, triplet ni. Sorry. Let's go. Let's go. Aku dah ready dah. Jom. Tunggu, Ryan. Okay. Tengok aku push up. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sabar, anjing. Aku pukul kau. Mampus. Jom. Okay. Tunjukkan bontot masing-masing. Cepat, tunjuk. Macam tu ke? Ah, yeah. Buat sekali macam mana? Aku dah ready. Oh, aku tak tekan ni. Jok, kalau... Aku dah tertekan. Okay. Get ready everyone. Kita akan... Haa, anak-anak mak. Jangan risau. Tuh, Ryan dah masuk. Mendapatkan duit, ya? Okay, you're not my mother. Terima kasih, Mak Flash. You're not my mother. Who said that? Ryan, okay? Ryan, saya tak okay. Wan Mustafa. Itulah, Ryan tak senyap. Wait, not me. Bila dah tersel lah. Sekejap, macam nak buat? Pukul sikit Ryan bagi kesedaran. Macam nak pukul? Macam ni ke? Lambat betul. Dia dinding dia punya... sakit. Ya, hello, hello. Aku okay. Okay ke Toro? Aku okay. Okay. Kenapa kau pukul? Ah, makan kau ini kalau kau cakap kau okay. Ayuh. I can't play this goddamn game. Can? Hey Ryan. Hey Ryan, you ready? Help. Put me to the ground before I respawn again. Okay. Dah lah. Alamak. Okay. Plaki tak guna. Jauh ni terbelanting. Kalau korang tak buka, Why don't we just sit here and be nice?
Players are assigned to different teams. Step on child to turn that into your team's color. Oh, okay, okay. Wait, Lily team berapa? Ini apa ni? Kita kena tukar nom, jadi warna sendiri. Paling banyak menang. Kambing keluar. Oh, siapa pink ni? Eh, Lily seorang je ke? What the heck? This is not fair. This is not fair. Eh, tengok. Eh, tukar yang merah. Tukar yang merah, geng. Tukar yang merah, tengok. Merah banyak gila. Eh, tukar yang merah. Merah banyak gila. Hei, janganlah bully. Janganlah bully. Jangan bully. Tengok yang merah. Tengok, merah 17. Wow, what the heck? Come on. Lili sorang kot. Okay, wait. Floor, lava, save back one. Don't touch the floor. Okay. Keluarkan one dulu. Hey, hello. Kenapa nak keluarkan one dulu? Kenapa? Team animation bergabung. Wow, look at all the animators. Tengok. Ya, dia keluarkan Fluffy. Ada one, ada Fluffy. Semua orang nak guna Fluffy, tengok dia. Ooh, no! Senpai! Wah! No! Siapa mati tu? So, who was... I see rocks, the last one. One more, let's go! Okay, Fluffy! Engkau dua kali dah. Masuklah penjahit. It's between Sumi Abilah and Fluffy. Nah. Who will win? Fluffy. Cuma cacau. Sumi! Tak semestinya you menang kalau you. Kalau orang mati tau, you kena hidup tau. Tanya Sumi. Aku takut kau tak boleh join. Sebab aku tak boleh join kau, maybe kau tak boleh join aku. Itu adalah kata hearing yang kita tak boleh percaya. Okay guys, we're gonna change to new server because Ryan Papa nak. Ryan Papa cannot enter the server. So we're gonna change server now, okay? Just wait there. Are you guys having fun? We all jammed to the background music for the time being, nah? Is everything okay? Okay, just tukar server. Yeah, okay. Hello. Oh, this new one, is it? Hello. Don't dox, eh? No dox. Okay, oh, aku dengar. Dengar aku, eh? Aku dengar. No dox by sharing. Dengar. Dengar. Bagitahu Fluffy, guna Discord. Oh, tak guna in-game voice, ya? Okay. Lily will Discord. Okay. Discord. Do you keep Discord. Respawning? No. No. I'm in the game. Eh. Everyone nobody keeps respawning, kan? Takde lah. This game hates me. I okay. Semua okay. No, aku join game kau. Aku asyik respawn je tak habis-habis. Bodoh ni game. Siapa ni? Who's this? Ryan. Team. Oh, how dare you put your hand on me? Siapa? Ryan. Siapa block? Yeah.
Siapa block? Basically got one. Block? Siapa anda? Lompat boleh menang. Lari je. Siapa block? Tapi lupa tutup kod. Alamak, Fluffy. Mana ada? Mana ada? Sumi? Sumi cakap Discord. Sumi? Raju? Raju mana Raju? Hampir Raju. Waduh. Ya, tutup kod Fluffy. Buat baru ke? Oh, okay. Yeah, Fluffy tutup kod. Fluffy, dengar tak Fluffy? Fluffy? Dengar, tutup kod. Tahu kan? Tak apa, the song is good. Pam. Eh, ada orang letak super... Malaysia masuklah kambing. Apa? Tak, yang penting kau jangan tunjuk kod. Let's go. Asal sebut on the left the match, Hello. Ketinggalan betul lah dari. The song actually slaps. Yeah. Tak boleh masuk. Dia diinspirasikan daripada lagu Nasheed. Nasheed. Okay, we're back guys. Let's talk to pom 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 pom. Okay, keluarkan Lily. We need to kill Lily first. Kenapa? Kau tunjuk kod tak? Tunjuk kod. Mesej kau keluarkan. Kalian nak berdua. Berdullah pula. Hello? Kau nak berdua apa? Hello? Sumi. Cakap Discord. Okay. Sumi. Ryan, asal nama kau tak ada nama? Sebab dia nobody buka. Has names in my screen. No, because you don't... Streamer mode. Hello? Hello. But then if it doesn't work, you have to restart. Okay. Hello. Don't mind. Okay, so let's go. Aku dah penat. Let's go. Eh, jap. Tunggu. Apa? Siapa lagi? Wan. One animation. Pakai kod sama kan? Wan. Kod baru. Janganlah buat aku, hello. Dekat. Hello. Dekat server mana? Manusia mana? Collaboration corner. Tak lagi kod dia. Tempat sama. Ayan, daripada kau ni eh? Kau dah masuk game kan? Haa, 109. 77. Aku tepuk kau ni. Dah. Kenapa kau lambat sangat? Kau nak apa? Kau dah tak ada nama. Diam. Oh, ready. Patutnya nama-nama. Semua dah masuk. Semua dah masuk kan? Kau, number 15 ni. Semua dah masuk lah. You all will lose. Sumi. Kita nak cakap pakai... Ya. Kambing. Sekejap, ada orang cakap pasal pakai game lah. Pakai game? Sebab dengar ni. Siapa? Kenapa suara Wan gerak? Oh. So kita pakai Discord. Kau kena pastik. InsyaAllah. Janganlah tumbuk aku. Aku kawan kau. Yang merah tu yang enemy. Tadi pukul kan? Ambil kau. Aku kena buat apa sih? I have to escape. Apa yang kau ambil? What the heck? Aku mati. Ada one dah. This time kita berpasukan.
Oh my god, dengar suara aku tak fluffy. Dengar, hello. Kita orang yang mati pun boleh bercakap kan ni? Tak apa, Toro. Dua kali dah nak menang. Okey lah tu. Tadi aku menang. Okey, tadi menang. Okey, sorry. Let's go. Kau sekilas rasa dia percaya tak. Aku rasa kena hati. Apa benda kau? Oi!
Hello, semua. Mak. Toro, Toro. Tahniah kepada pemenang. Tahniah kepada pemenang. Siapa menang? I Serox. Ada senyap. Be one with the environment. I am the obstacle. Don't touch the floor. Oh, oh, oh. Floor is lava. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, it's like... Wan, apa kau buat, Wan? Aku ingat boleh terbang gila. Janganlah datang sini. Okay, stay alive. 5 juta tu bagi dekat aku. Belum belum. Tadi kau dah menang kan? Asallah. Kambing ni tak 5 juta. Beratlah kambing. Kau relax kau, naik dekat atas aku halau kau. Okey. Nanti kali menang aku bagi terus. Kali ni menang aku bagi. Okey. Jangan tolak. Jangan tolak. Rafi, aku ingat aku mati ya. Aku kuat happy kalau tak ada pemenang. Wan, makan aku. Kalau aku tepek belakang kepala kau jadi macam mesin rumput kau tahu tak? Wan. Ini dia memang kenapa mesin rumput kan? Patutlah bunyi dia. Okay. Okay, let's go.
Okay, jom. Okay. Small color climb. Macam nak tahu kita ada topi tu? Dia warna kemamat. Macam ni lah. Ah, rampas topi kat Wano. Ah, Belian lah. Oh, Ryan, hi. Macam mana nak ambil? Tak tahu. Alilah tadi dah ada. Dia dah ada. Oh, itu. Oh. Macam nak tahu ada kena. Wan. Gerak pula budak ni. Aku gerak. Tengok ni. Oh, tengok sini. Come here. Janganlah. Aku tak menang ni. Thank you for a star. Ini nak buat apa ni? Ini kena bantai dengan stick. Kena babak. Oh. Wait, there's Lily on the stick. What the hell, man? Aku main game ni. Oh, let's see. Ni apalah game ni? Dia kena hide. Hai jantan. Hai jantan. Tiba-tiba kena pukul lah. Lanjut. Wait, kenapa? Diorang kena buat apa sekarang? Dia kena nyorok. Menyorok. Macam Ryan buat ni, Ryan tengah menyorok ni. Oh. Atau macam Ryan tu, dia nyorok atas tu. Paling tinggi tu. Jaen. Makan kau. Eh, kau susah nak fight Ryan tau. Ryan macam watak suka game yang jahat tu. Tadi. Yang jahat tu? Bukan yang main tu. Korang dua tak perasan aku. Ha. Korang lalu depan mata aku je, tapi korang tak perasan aku. Tapi dah mati dah. Itu yang paling penting. Masalahnya dah mati, dah fun. Tengok Ryan. Wow, macam bom. Hai awak, Ya Allah, sini Ryan! Bom ni! Ryan! Let's go! Ryan! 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 Ryan
Toro cepat atau Toro, ya Allah. Wait, Tobias, who's the other one? Mampus kau Toro. Wait. Wow. Jom kita tengok Ryan joget. Nah. Nak sikit Ryan, please thank you. Terus jatuh. Family inheritance. Kesian Toro. Nampak aku macam ke, macam kena take 5 ni. Macam kena take 5 kan, Toro kena take 10 lah. Toro tak bawa the energy. Quite respect the energy. Makan kau, makan kau. Makan kau. Oh, puji pun kena marah. Okay, let's start. Fluffy is not here. Tapi aku bet Toro kalah lah. Sorry Toro eh. Tak apa. Yang penting ada satu momen memang aku betul-betul big brain. Korang lalu kata je. Eh, tapi siapa yang hidup ni dia pakai anak lah. Fluffy, get ready. Okay, okay. Wait, wait. Oh, sorry, sorry. Baca komen ni. Ryan, get ready. Okay. Okay. Woo! Oh, oh, oh my god, finally! Oh, yeah. Akhirnya! Yeah. Akhirnya! Okay, okay, this is the... Okay. Coco lah. Okay, Coco, Hamidah. Ini memang cepat mati sebenarnya. 1, 2, 1. Diam, aku nak dengar music, please. Aha. Apa, siapa, siapa? Aku, aku. Aku lah aku, sekejap. Oh, Raya macam tu. Aku slide. Fluffy. Turun. Wih, comel gila muka baby tu. Baby kau kata? Dia macam mana? That's not a baby. Sona genio. Bodoh tu bukan. Siapa tu? Aku rasa aku nak. What the heck? That's not a baby. No. Yeah! Aku dengan Liliana. Let's go beat your horse. Let's go! Let's go beat your horse. Beat your horse for life. Beat your horse for life. Toro. No, really. Okay, ladies first. Oh, good luck. Okay, ladies first. Liana. Eh, mana ada? Liana, go. Liana Abdullah first. Itu nombor berapa ni? Nombor 5 dulu, go. Matilah. Siapa nombor 5? You. Siapa nombor 5? Kau lah nombor 5. Nombor 5 first, go. Okay, okay. Okay, sebab aku minta pertolongan daripada yang dah mati. Korang rasa mana? Kanan, kiri? Kanan. Sebab Toro, sebab kau kena aku Toro. Kau pukul aku tadi. Aku tak pukul dia, tadi ada angin. You stupid shit. Semua mampus. Tadi ada angin tolak Zumi. Lepas tu tangan aku terpukul. Oh, okay, okay, okay. Aku boleh terima last time. Jari aku tertekan left mouse button. Ada tu. Tapi sakit dekat tu. Bodoh. Okay. Siapa? Kenapa? Zumi, Zumi, ready Zumi. Okay, okay, sorry, sorry. Eh, kalau main yang benda tadi, Kokonam Hamidah tu. Kokonam Hamidah. Kokonam Hamidah. Okay, what's this? What's this? Lee forgot to read. Ni buat apa ni? Buat apa ni? Alamak, astagfirullah. Jangan pukul saya! Jangan pukul saya! Jangan pukul saya! Saya baik! Liliana nak macam baik je budaknya. Wuih, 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 wu
Kepada siapa yang mati ni? Siapa yang mati ni? Entahlah nak. Aku nak mati. Lilia nak hidup. Weh, apa masalah Lili hidup? Kena MVP. This is the same thing. Oh, hi. Seeker. Dia kena bunuh. Hai awak. Seronoknya. Oi. Seronoknya. Inilah rasanya bunuh orang punya. There's no way out. Yes. Anda dikepung. Begitu ya, Pak. Who is left? Oh, sorry. Ryan. Akhirnya aku dengan kau, Ryan. Eh, kenapa seorang? Lagi seorang siapa? Aku tak tahu. Tolak dia Sumi. Jangan tolak. Sumi dah menang banyak. Dua menang sekali. Sumi stay. Wow. Punya My god. Wow. Macam mana Ryan? Oh man, kita kena fight juga. Aku tak suka tempat ni. Aku rasa aku kalah dengan Ryan ni. Fistik. Kalau bomb tu dah. Sumi, kau tak pernah main kan? Kau tak pernah menang kan? Tak apa. Pernah lah, tadi kan? Janganlah bagi aku menang. Izzy, kau ingat aku apa? Belakang Sumi, belakang. Belakang tu. Tengok, aku bagi aku bang, aku tak boleh pukul tu. Lompat Sumi. Lari. Jangan. Lari Sumi. Lari my head ni. Aku tak suka betul budak macam ni main hack ni. Ryan macam watak tu, dia ikut berkorban untuk aku. Thank you Ryan. Kau tumbuk mayat kau. Tumbuk pula kan. Weh, Sumi kata you tu. Dua kali menang Cepat ni. 14 juta lah aku dapat maksudnya. Nice. Okay, let's go. 14 juta, saya kira ya. Okay, siapa kita nak keluarkan dulu? Yang pemain yang banyak kali menang lah. Aku power lah. Okay, kita keluarkan ni. Turun dulu. Okay. Setuju. Of course. Jangan keluarkan dia dulu. Ni apa lah ni? The floor is lava. Janganlah tolak. Jangan main tolak. Oh, chip small. Oreo. Buat apa tu, Wan? Kita atas Oreo. Tolak engkau. Apa pun. Tafi. Kau tak guna, Tafi. Sorang-sorang mati. Aduh. How do you? Toro, kalau aku datang dengan kau, kau tolak aku, Toro. Wan tak cheat. Wan sadar daripada aku. Sumi! Datanglah ke aku, nak datang. Jauh sangat, Sumi. Okay, terus. Oh no. Siapa tu? Siapa seseorang ni? Toro, macam mana ni?
Oh, okay, okay. Jangan pula eh. Jangan pula. Aku tadi aku buat dah, aku nak try dulu tau. Sumi. Siapa sih komen tolak? Bunuh one, bunuh one. Sorang. Asal bunuh aku pula. Kalau boleh lat, aku dah lat dah. Jangan. Jangan. Eh, aku bukan aku. Siapa dulu? Jangan tolak aku. Siapa nombor paling rendah? Kau pergi. Sumi dulu. Okey, korang rasa mana ni? Aku back ni. Kanan. Cukup tak? Oh my god. Siapa tu? Makan kambing tu. Wow, siapa tu? Kenyang kambing? Kenyang duit eh? Selananya. Kenyang duit. Turun kenyang duit dah. Bukan aku. Asal aku. Tak kambing lah macam tu. Kenyang kambing. Jangan. Siapa tepuk bontot air tu? Who snack? Makan kau perempuan. Nice. Tapi kau siap eh? Kau tunggu kau. Jadi macam dalam cerita Phoenix yang what? I don't do anything. Jangan gerak mouse kan? Ya, jangan gerak mouse. Tapi kalau kau gerak mouse, kau akan menang. Diam. Ha! Oh, jangan nampak tu! Siapa tu aku? Siapa tu aku? Nombor 6! Yang muka kau! Pada muka kau! Siapa nombor 6 tu? Siapa nombor 6? Ha! Siapa nombor 6 tak ada? Tengok boleh. Boleh tolong orang ke? Boleh. Kambing? Aha, tak guna punya perempuan. Makan kau. Siapa meletup ke? Selama kau ketuk aku kambing. Tak kambing. Kenapa kambing buat macam tu kambing? Oh my god kambing. Not nice lah kambing. Kau. Oh my god. Siapa? No. I'm not me. Not me. Sikit lagi, sikit lagi. Kau tengok dia tak mengaku tu. Tak, kambing dah! Ya, tim animator! Ya, tim YouTuber! Animation team! Walah, tak best lah game ni. Tak best. Susah lah. Ni Raya hebat. Tak apa, aku tak ada. Raya ada ke? Oh, kau mati dah? Okay. Toro mati ke Toro? Aku mati. Sorry, saya ada family Liliana, perlu support dengan dia. Family bullshit. You have gambling addiction and debt. Dua animator bergaduh. Hebat. Aku yang ambil kesalahan. Lily, I'm still proud of you. Thank you. Dapat RM7.
RM7. Toro, nombor 6 Fluffy. Toro, nombor 6 tu Fluffy. Toro, Toro. Tak, tak, tak. Tengok, cuba tengok. Toro, ni, Toro, ni, Toro, ni. Nombor 7. Nombor 6, nombor 6. Makan kau. Makan kau. Aku tak buat. Tak. Kami, kami yang buat. Kami yang buat. Aku tak pernah bicara orang. I will never do that. I'm not. I need. Wait. Fluffy, I have something to say. Wait, wait, wait. Dengar, dengar. Kau tak pernah buat kan? Tapi good job. Okay, yeah. Kalau aku tepuk kaki kau sini mati juga kau kat sini. Ha, makan kau. Swing that running. Potong pala kau. Oh, okay, okay, sorry, sorry. Kau tengoklah cara potong rambut kau macam mana. Macam pangkuk kau tahu tak? Kau macam tepik kan kau? Ha. Floor is lava. Oh no, ni dia dah. Ni kali ni betul lava. Kali ni betul lava. Eh, Wan, kita kat sebelah. Lidahlah tu jam. Jangan datang sini. Wow. Baik, kalau aku datang yang tolak. Aku tak tolak kau, aku tak tolak kau. Kau datang sini, kau datang sini. Sini, sini! Alas, tak ada. Jangan datang kat sini. Kau sanggup mati ni nak bunuh aku. Jangan mendekat. Saya sudah. Oh, aku ninja. Raye. Oh, Raye. Siapa mati last tu? Kesian dia. 5 players left. Tangan siapa tu depan Lily Anja ni aku nampak. What's this? Oh. Aku baca solat sel. Guys, siapa paling banyak ni menang. Ha. Okey, okay, jangan teamwork je tadi. Lily Anja tu teamwork dia tak aci. Ah, tak acil lah. Benda ni apa? Oh, I see. Oi, Sumi, Sumi, jap. Aku ikut kau, Sumi. Aku ikut kau. Toro, kenapa diam, Toro? Toro, kenapa diam? Fokus ke tu, fokus ke? Okay, Plata. Fokus tu. Lena, lari, tekan shift. Oh, lari, lari. So, you can go fast. Toro dekat dinding. Dua korang Toro tengok dinding atas. Apa maksud kau? Hello, perempuan. Excuse me, sir. Excuse me, sir. Cepat, Lily. Your last one. Lain, dekat dinding boleh. Ha, ha, ha. Cepat, jangan berkecat, Lily. Tengok hijau banyak situ. Hijau siapa? Keluarkan hijau. Siapa hijau? Ha, ha, ha. Toro, Toro, Toro. Keluarkan Toro, keluarkan Toro. Keluarkan Toro. Wah, dia paling tinggi. Wait, who is pink? Sumi. Sumi. Alamak, aku kusyuk main kau tak. Kusyuk main. Sian, kesian. Kau tengah winning. Eh, boleh tak pulang Toro? Please, let me be the killer. Eh, Toro. Jangan bagi Toro menang tu. Kenapa Toro? Diam tu. Fokus lah. Dia tengah fokus. Apa tu? Oh no. Dengan ni suara Lelena. Memang ini orang Lelena tak suka yang high. Tak suka. Tapi. Aku dah mati. Tinggal kau. Toro tak relax. Yes. Lepas ni tak boleh tolong orang dah. Kan. Tak baik kita tolong orang. Okay, okay. Kita kena kena tolong orang. Tu tak Wan? Diam. Tengok kami tolak orang. Eh, tolak orang pula. Tolak orang. Tak masalah Fluffy tolak orang. Dan atas tu dia orang pertama pukul orang. Oh, mampu kau. Ha, kau nak lari mana? Ha, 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 ha. Makan kau jangan. Makan kau je. Ryan dia bawa. Dia bawa sini pack sini. Hello, awak. Makan kau. Epic lah, epic lah fighting diorang. Nice. Oi, power, power. Sekejap guys, minta maaf eh Fluffy. Ada orang donate untuk cakap, cakap kat Fluffy gay. What the fuck? Please don't abuse the chat. Why abuse the super chat? I'm so sorry Fluffy, I'm so sorry. Diorang toxic, I'm so sorry. Diorang bagi aku tolak orang lain kecuali Ryan, why? Kecuali Ryan tu, Ryan dia banyak, banyak ni.
itulah kita kena bunuh Ryan dulu. Ryan ni dia macam lipas dekat dalam. Tunggu aku. Sini kau. Apa? Ini Ryan bukan Fluffy. Tak guna punya. Okey, stretching tuan-tuan. Eh aku tak ready. Kau tak orang tua tak. Kau makan cipap. Eh mencarut aku. Bodoh. Sorry, sorry. Oh. Siapa sebelah air? Nombor 6, turun nombor 6, turun nombor 6, Fluffy, turun. Eh, Fluffy jauh. Alamak, dekat. Ini ais kau tahu tak? Memang, tak faham game eh, Fluffy. Woy, kenapa boleh gerak? Eh, boleh gerak, boleh gerak. Ah, boleh gerak, boleh gerak. Ah, boleh gerak dah tadi. Tapi kau yang kejar aku, aku takut. Apa hal senyap nak mampus ke? Serius, serius, serius. Pada muka kau! Oh, mati! Ryan, mati je lah Ryan, mati je, mati je Ryan. Next game, next game. Next game, next game. Next game je Ryan. Ryan dah lah, Ryan dah lah mati lah. Weh! Aduh, Ryan! Bukan tu, apa ni? Habis, jangan tolak! Oh, diam, Rupi. Diam. Kau dah tak aku, I catch you. Pop champ. Okay, Ryan, macam yeah. Ryan. Champ pop. Kau boleh transfer dekat aku, lepas tu lagi 2 juta bagi dekat aku. Kau senyap. Boleh, boleh, boleh. Ya. Lepas bagi dekat aku. Eh, bagi aku menang, aku kosong ringgit. Sama. Ya, tu Fluffy belum menang. I kosong ringgit. Siapa belum menang? Kalau boleh, belum menang. Yang belum menang, beri kat depan ni. Oh, Fluffy belum menang ke? Ha. Apa Fluffy? Nanti I belajar. Eh, perempuan menang dulu. Kau ni lelaki. Dia betul. Yes, I'm a girl. Oh, mak kau cik. Dia tengah jadi mak kan? Jangan selalu tak ready. Is that Lily? Jangan lupa ya, bagi mak menang ya. Sumi tak ready. Mak pernah bersuara. No, Sumi tak ready. Kali ni kita bagi. Oh, sorry, sorry. Oh! Oh! Ya, ni betul. Eh, oh ni yang malam lampu gelap tu kan? Eh, aku tak nak, aku tak nak fight. Aku baik, aku baik. Aku tak jangan dulu, jangan dulu. Jangan pukul, jangan pukul. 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 Jangan pukul. Aku tak nak fight, aku tak nak fight. Nanti malam dia akan tutup lampu Ah, yes. Oh my god, seram tu. Oh my god, apa ni? Aku tak nak pukul orang, jangan pukul aku tau. Tak nak pukul aku, nak pukul apa? Kalau kau nak pukul aku, ha? Aku pukul semua orang. Tak ada gerak. Lampu gelap tu. Ada villain. Tak nampak lah. Lampu ni cepatlah. Semua orang. Masih semua dia. Darah, aku nampak darah-darah seram ke? Mana tu? Macam cerita horror. Siapa? Tolong! Ini nak kambing! Kambing! Siapa mati? Siapa mati? Siapa bunuh Lelena? Hey, Fluffy, that's you! Nak balik doh. Why kill Lena? Itulah. Aku rasa yang banyak-banyak yang bunuh. She's so nice. Itulah. Rasa Fluffy ni dia nampak mencurigakan. She's so nice. She's so nice. Tepi lah lama kambing. Eh, kita sama ke Ryan? Eh, we sama team. Okay, jom. Aku ada team ke? Macam mana ada team ke? Mana Aci? Ini aku tulis yang benar dua. Aci. Lilena okey tak tu kat sugar tu? Okey! Okey je! Kurang ajar! Kesian! Mana pink? Siapa pink? Tak tahu pink? Kesian! No pink! Aku nak keluarkan biru, aku nak keluarkan biru. Keluarkan biru, keluarkan biru. Kasihan biru.
Ryan, hijau. Hijau. Yeay. Sebab kan semua benci Toro, aku pun yang kena. Siapa? Masuk tim ni orang tak ada orang suka. Oh, it's the stick one. Yes, yeah, stick. Sumi. Eh, apa dia? Eh, apa dia? Sumi. Oh, jangan, please. Alamak, kena panggil dia dulu. Okay, tentu siapa tengah menyorok. Bukan. Sumi ke atas. Oh, jahatnya. Hantu ni. Sumi, bismillahirrahmanirrahim. Sembunyi, belakang. Fluffy ke atas. Kenapa ada suara daripada syurga ni? Oh my god. Kambing. Mampu Scorpion. Sini kau. Aku tak kena. Mampu kau. Fluffy ke atas. Jangan. Jangan dulu. Sumi, memang tak main adil. Tapi Sumi, aku main adil. Kata tengok. I play the most fair game, okay Sumi? Sumi, tolong. Okay, ingat. Sumi, duduk je bawah tu. Tayan atas. Anjing. Sumi. Kita kena main adil, Sumi. Main adil. Sumi. Kucing. Yeah, main dengan adil guys. This is how you play. Yeah. Always trust the winner. Nah, bagi singgit seorang. Tak menang lagi. Berkumpul ke atas. Nah. Boleh habis stream. Liliana. Okay guys, thank you for the stream guys. Thank you so much. Tak, tu semua dah menang. Kaya kau wanita je tak menang. Apakah ini? Eh, kambing tak menang lagi. Tak percaya tak? Kau wanita tak menang. Kau begitu lah lelaki. Aku jantan lah. Kau kan jantan lelaki. Kambing dengan Liliana tak menang lagi. Wan. Tak, kau tengok belakang tu. Wan is gone. Wan is gone. Hello, jangan kau berani datang dekat aku. Mess ini kau, bodoh. Makan kau. Kenapa kita semua menang lagi? You are now blessed. Raya, ready. Ready, okay. Sumi pun. Siapa lagi? Sumi. Thank you for the war. Tengah minum ayam ya. Lupa nak minum ayam. Oh no. Okay, aku pergi dulu. Aku pergi dulu. Yang belum menang pergi dulu. Betul. Yang belum menang pergi dulu. Ya, itu yang kita mahukan. Yang menang pergilah dulu. Especially, I go. Gigi. Boleh. Okey. Ha. Tengok. Wei, wow. Tak membantu lah, Fluffy. Let's go. Mampus lah. Wan pergi dulu. Okey. Okay, Wan. Wei, 45 saat lagi, wei. Cepatlah. Lily, no. Oh.
Kenapa kau bagi Lily dulu, dia tak menang lagi. Aku dah cakap. Wait, depan kanan, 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 kanan Lily. Lily, kanan, kanan, kanan. Ryan pergi lu, Ryan. Kanan, kanan, kanan. Siapa tak nak aku? Kanan, kanan, kanan Lily. Oh, yo. Akhirnya, kanan, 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 Liliana, kanan. Takut lah, kau nak pergi Wak. Eh, Wak tak menang. Wak, kita tak menang. Kanan, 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 kanan. Yes. Alhamdulillah. Kami betray. Kami betray. Kau tunggu kau perempuan. Main. Oh, sorry. Aha, sorry. Aha. Aha. Liliana, di atas tu. Oh, okay. Liliana tak menang lagi kan? Tinggal you seorang je. Bye Liliana. Thank you for watching the stream. The one yang didn't win actually win in the heart. Yes. Oh wow. Buka-buka Liliana. Buka-buka. It's not about winning, guys. It's about the journey. You know, we make friends. Tapi friend kali ni dia bunuh friend. Okay, jom. We must be friend, Toro. Come. We must work together. Kau dah rambut kau macam mangkuk kau tahu tak? Nice compliment. Alah, tak suka hide and seek. Fafi cakap kat Ryan Diggy. Kakak siapa? Ryan. Dia spot je. Oh, fuck yourself, bitch. Hey, Liliana. Hello, Fluffy! Toro! Toro, kita dah timbulkan Toro. Tu sebab ada beruk. Kau dah tolak. Aku tak pernah tolak kau. Aku mengucap lah dulu Mana Wan? Ya Allah. Macam mana aku boleh mati? Kenapa Wan meninggal kat situ? Korang mati lagi. Banyak aku Rafi. Eh, mampu kau jatuh. Hai Toro. Hai Toro. Siapa tu? Oh, jatuh. Makan kau. Tak kena Toro. Ini ya bila Toro kena jantan ya. Toro, Ali ni Toro. Janganlah begitu. Makan kau jantan. Puas hati aku tikam kau. Oh my aku dah bagi chance kau pun ambil masa lama dia. Oh, favorite game! Okay. Aku siat kulit kau bagi anjing slow makan. Slow as shit. Okay. Suara daripada syurga lah, Hela. Oh no. Hai, Liliana. Janganlah tolak, please. Tak. Liliana boleh menang, Liliana. Boleh. Tolak Toro. Alah, Lily tak menang lagi. Itulah, Lily tak menang lagi. Lily tak pernah menang. Fluffy tolak Toro, lepas tu Fluffy letukkan diri. Fluffy! Focus, Lily. Ya, no. Win for us. Win for us, Lily. Lepas tu kita orang belakang kau yang terbang. Stick. Tacut! Pegang stick tu. Eh, dah mati senyap Toro. Suara daripada syurga untuk membawa orang ke jalan yang benar. Ya, no. Power of friendship. Yeah. Thank you. Okay. Ya, Lily belanja makan. Okay, Toro, mati ke? Scream dah. Aduh, kesiannya. Anyways. Yeay! Lily! Lepas ni aku aim kau pula, Lily. Sebab Fluffy mati ke Lily bagi duit untuk Fluffy. Semua. Yeay! Amin, semua. I want 10 ringgit. Nasi lemak. 10 ringgit nasi lemak. Nasi lemak yang goreng. Bagus, Fluffy. Walaupun Fluffy mak, dia ada jiwa jantan sejati. Yes. Complimentary win. Yeah, it is. Maaf, Fluffy Mak. Fluffy Mak. Ah, jangan risau anak nama. Fluffy Mak. Wan tak menang lagi ya, Wan? Oh, Wan tak menang? Ya, kesian dia. Wan dah menang 8 kali. Wan dah menang. Oh, ya ke? Wan tak menang lagi lah.
Wah, tak menang ke? Belum. Wah, macam dah kebanyakan kali menang. Dia dah 8 kali menang. Bukan dia dah menang ke? Cuma malah dah menunjuk je. Game apa ni? Orang kena perform dekat kau. Semua kena menyuruk. Menyuruk cuma menyuruk. Ramai-ramai pegang pun menyuruk. Buat apa ni? Kenapa kau bagi bom dia menang kau nama dia? Wang mati by the way. Wang mati ya? Selamat. Wang patutnya menang. Ya tu. Tak ada. Wang mati ya? Ada. Tolong! Mati kau blocking. Bodoh dia. Tolong! Aku tak nak mati! Belakang! Maju tak betul ni. Teamwork, yeah. Yeah. Wow, my pukul. Dah menang. Alamak, don't. Aku ada bom tau. Lepas tu. Alamak, lights out lah. Alamak. Tak. Yang lights out ni senang je. Korang just jangan pukul lah. Kak. Tapi kamu ikut orang tadi. Pukul kambing. Ya, kau nak mati ke gila? Aku nampak orang jangan risau, anti tolong. Tolong. Kau lari mana tu, Toro? Guys, kita unit kat sini je, guys. Mana kau, Toro? Kita unit untuk next game. Aku dengar suara. Jangan tu. Aku dengar suara orang jahat. Mana kau jantan? Jangan bodoh saya. Kamu siapa lawan pedang? Siapa ni? Kau semangat. Aku ada batang paip tau. Raya. Lai batang paip ni aku cungkil kepala kau. Dia kat mana? Raya beritahu dia kat mana? Di depan aku. Aku nak bunuh dia. Sini. On the way. Siapa tu? Aku nak buka kambing. Yeay, ada siapa mati ke? Tak ada. Aku satu match tak nampak pun Toro. Oh no. Lafi tak ada kan? Padam muka Allah. Kau. Tak minat lah benda ni. Susah. Best. Tak minat. Betul lah. Tak minat. Dia macam tak fair. Siapa tu? Hello. Ryan. Gimampus. Oh shoot, alamak. Wait, kambing atas. Lah, kambing lagi kat atas. Nak naik pun aku tak pandai. Oh shoot. Tu lah kan? Susah naik dia. Toro datang lah, Toro datang. Alahai. Oh jangan, alamak kambing. Baru nak masuk rumah. Bagi salam aku tak tolak. Bagi salam. Kau nampak tak seekor? Aku tak tolak, bagi salam. Kau nampak tak seekor kambing? Kena. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Jangan nak bagi salam. Mati, tak mati. 20 saat je lagi kau start. Weh mati aku kejap lagi. Mati. Please. Okay. Masuk. Masuk dan nak habis dah. Tak payah. Aku tak pukul gila ya Allah. Tak. Okay. I tak pukul. Okay, mati. Gila ya. Aku dengan instinct. Aku nampak orang dia aku pukul. Aku nampak. Kalau nak main yang ni. Aku terlantik tu tak. I want to play this one. Mencari Lily. Lily hantar santau dekat raya.
Oh, Sumi gerak, Sumi. Kenapa? Gerak. Apa sah makan kau ni tak faham? Gerak, Sumi. Kambing beli dia. Oh my god. Aku gerak kamera je. Mati. Ya, memang mati juga. Tak mati. Kambing gerakkan kamera, tak mati. Kambing gerak kamera keje. Kambing tolong bekerja. Mati je lah. Kami gerak je, nanti kau akan dapat 3 diamond. Gerak. Lajunya tiba-tiba. Kami gerak. Kami gerak. Yes. Easy 7 million. Wow. Onat Adrian. Yeah. Hot champ. Jadi kami hot champ. Nanti jangan lupa nak transfer dekat gue. Hot champ. Yes. Siapa tak menang lagi buat ni? Aku belum menang lagi. I belum menang lagi. Tolonglah. I tak menang. Siapa yang bagi I menang, I doangkan dia kahwin esok. Jangan main-main korang. Happy! Oh my god! Toro, kita kena menang Toro. This time kita double win, okay? Okay, boleh. Kita try pukul. Okay, boleh join? Ha? Boleh. Kita tiga. Wang pula. Aku orang kanu, dia panggil Wang. Ready. Wang, kita teamwork kali ni. Baik. We must trust. Aku percaya kau. Oh no, hack kita kena percaya each other. Push someone. Okay, jom. Kalau kita tak ada topi ni macam mana? Mati ko. Aha. Ni apa? Hello. Oh, ala, kena pukul. Ada ke? Kau janganlah tahu sini kambing. Waalaikumsalam. Lily, get off! Alhamdulillah kambing berkecai. Kambing golik lagi sekali. Hide and seek. No! Oh my god. Okay, M Lily. Ada platform. Wait, hang on. Why am I still alive? I don't know. Memanglah. No, dah bosan kan? Emily. Hello, awak. Makan kau. Sakit. Allah Akbar. Hello, Wang. Wang. Ya, saya. Kau memang tak guna. Lajunya. Ya, kesian dua. Dia tak menang lagi. Alakan Sumi, Wang. Kesian dia orang tak pernah menang lagi. Aku minta maaf dia orang tadi Sumi ada depan aku. Lepas tu dia menang. Kau minta maaf apa kau pukul dia? Tak minta maaf pula. Aku pukul, aku cucuk sikit je.
Jangan lompat. Lili. Boleh bayangkan bodoh kau buka jangan mulut kau besar nak mampus. Saya sudah mandi. Aku rasa aku mati. Aku dah mati. Innalillahi. Aku sudah mati. Aku mati. Benda ni Adil. Dengar Mak Adil. Dia tolak aku, kau tahu tak? Dia tolak aku. Ada tim. Mana tim kau? Mana tim kau? Aku pun dia tolak. I will thank you to my family. Pandai Islam. Kita masuk kita tim. Aku nak sama ni. Aku cari. Nak aim siapa Toro? Toro nak aim siapa? Aim Fluffy tu, aim Fluffy. Okay, got it. I got you. Janganlah. Saya main mana Adil. Mana dia? Ryan. Tak, mana Fluffy? Ryan jadi. Toro ni atas. Toro. Oh, Ryan nak aim Fluffy. Sini. Semua aim Fluffy ke macam ni? What? Jangan aim Wan. Aku takut apa bodoh. Janganlah bunuh cipam kau meletup. Bagi Wan menang. Aku nampak Wan, aku nak bagi bom dekat dia tapi kesian. Kita bagi Wan menang ya. Okey. Ya Allah. Oh my god. Lili, I give you win. Sumi, I give you win. No. I don't know. Okay, Wong jaya. Okay. It's on you now. Tapi Fluffy tak free tu. Hati-hati tu. Betul. Tolong bunuh Fluffy jap. Okay. Sumi dengan Fluffy pergi. Okay, ajan dulu. Eh? Oh, ya. Sumi dengan ajan dulu. Okay. Jalan dulu. Fluffy. Sumi. Oh my god. Fluffy jalan. Wan.
Macam mana diorang masuk chat tu? Dia punya apa? Lobby maksimum orang pun 10 je. The fuck? What? How? I don't know. Aku rasa kita masuk lobby lain. Oh. Tak, bukan lobby kita tu. Sebab tadi ada nama budak Melayu so. Nama budak Melayu. Kau macam tahu budak Melayu. Come on. Pak, memanglah sebab game. Dah ada kod baru. Ada kod baru. 109. Mungkin sebab dia buat public so orang macam nampak macam Okay. Nampak ni Malaysia masuklah kambing ni ada. Ada ada gay masuklah semua. Eh wait. Oh aku rasa something's wrong with the server. What you mean? Sebab aku set lobby code only and aku create terus ada orang join. Your IP address might be leaked if you play. What you mean? Sebab... So tak apalah. Let's end here. Oh no. Ada problem. Tak puas hati lagi nak kacau. Rafi kau tengok. Toro dah pinjam aku tadi. Rafi kau tengok Toro tak join. Toro tak join. Lepas tu tiba-tiba kita last game tanpa apa-apa. Okay macam ni Toro. Next time kita ajak Toro. Okay. Boleh. Ryan aku buat okay je. Then give me. No dia tunggu kejap. Lepas tu ada orang join. You give the code. Tengok macam mana. Bagi kod. Mana tahu okay. Maybe kita try dia. Honey, where's my super suit? Cuba. Okay. Hey. Kalau aku asyik respawn, despawn lah. Okay. No idea. Eh, Pok Roh masuk lah. Tak. Pok Roh cuti minggu ni. Cuti seminggu. Yeay. Okay, boleh masuk. Tak, Aye boleh masuk lah. Kau punya play card tu sini kau. Apa? Engkau kalau aku zip benda tu sampai kepala kau. Zip apa? Jangan IT pacik, jangan IT. Anda ni. Okey dah, start. Kenapa pacik? Salah kau.
Ready ke? Ready. Start. Siapa tak ready? Semua game. Cepat. Sorry. Sumia. Okay, let's go. Sumia. Let's go. Sumia. Yes. JJ bomb. Oh my god. Takut. One. Mana jom? M1. Apa? Bom. Nak Ryan bom. Eh Ryan terus kena stroke tu. Ryan tu kau. Ya aku dah mati tu. Eh macam mana? Ryan janganlah. Remember that we've been through Ryan. Ryan. Ingat Tuhan Ryan. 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 Cepat kau terbang. Ha, geram aku. Language. Ryan, kalau aku mati aku engkau bapak kau. Ha, putih ha, geram aku. Relax ah. Tak apa. Sumi. Ah, yeah. Oi, siapa cerita ni? Teruk. Ryan. Oh wow. Bom dia ni. Dia team ke? Dia team. Macam nak tahu team weh. Dia orang sama warna. Baju. Kita team. Let's go perempuan. Kalah kamera tu. Kalah kamera sebab dia orang je team. Kalah kamera. Merah je team. Tak acik gila. Ya, betul lah. Kalah kamera. Kalah kamera. Turun, kau naik atas, aku duduk bawah. Okay. On the way naik atas. Kita team lah. Bukan. Apparently so. Siapa ya? Pink macam ramai je. Lily, I'm following you, Lily. Why? Lead away, Lily. Why are you following Lily? You're not green dye. Why? Kenapa masalah nak kau? Woi. Apa masalah kau, Raya? Kenapa semua target aku ni? Kenapa target merah? No, why nak kata dia? Wait, no. Oh, makan hijau. Hijau tertinggi. No. Liliana berkecai. Anyway. Thank you for the stream. Tag. Apa ni? Eh, ada orang fans aku kena salam kat korang semua. Waalaikumsalam. Wow, timing. Oh, yo, you're on the way. Wah, on the way. Sarang. Ayo, apa masalah kau sebenarnya? Jantan. Jantan. Ryan, left click ke right click, Ryan? Left click. Left eh? Left. Boleh, Shakarot! Makarot! Ubu, makan kau kuasa ubu ku! Cak! Ubu! Cak! Amboi, kambing! Diam! Mati lah dorong ni, Makan kau! No! Wait, turun je. Kau pukul si jantan tak guna. Kuasa uwu ku bismillah Allahu akbar. Wang. Oh, ni satu ni dah tak. Iya.
Seronok menang ya. Seronok ya. Last game je. Keluar kau main dulu. Mana wala. Gembira dia yang dapat 7 juta, 3 juta tu transfer kat aku ni. 7 juta. Turuh meh, ready. Turuh ready. Okay, okay. Turuh habukui. Habukui. Let's go, let's go. Underwear. Hello. Dia hatu semua. My favorite. Yeah, yeah, not mine. Siapa cakap u? My favorite. Jangan my favorite. My favorite. Lemak campur ayam. Cek tapi kat mana? Okay. Ah, jauh nampak. Jangan tolak. Tapi dah. Oh, tapi dah. Apa yang datang? Siapa? Someone please kill me. Mana dia? Mana dia? He's coming, guys. Keluar kamera. Ah, apa dia? Tak dengar. Keluar kamera. Merah. Merah aku dengan Wan gila. Ayat apa? Keluar kamera. That's the point. Bukan kita benci Toro ke? Oh. Ah, benci Toro. Macam hati sejiwa benci Toro. Oh, salah aku Fluffy. Toro mesti aku tarik kampung kau jangan. Ai. Alhamdulillah, okay, kita LSG boleh. Okay, boleh lah. Happy lah, Alhamdulillah. I'm not quite happy, okay? Wait, Wan, keluarkan Wan. Tak, Sumi, kita keluar. Ah, aku tengok. Ah, Sumi. Balang aku tengok engkau. Aku tengok. Eh, Wan dah menang tu. Ada. Tak menang. Raya ni menang. Nampak sangat ni. Wait. Wow. Except kambing. Ha. Cakap tadi. Ibu kau tiba tenggelam meninggal. Alamak. Om dah betul lah korang. Mesti anak. Lili akan kalah. Hui. Ni apa? Kayu kan? Tak hairan si. Oh, bom, kayu. Pisau bukan kayu. Pisau. Oh, Lili, okey. Oh, really? Yo. Hontong? No. Hontong, Raya redo. Tunggu. Catch me first.
Catch me first. Work for it. Catch me first. Where are the winning streak dulu dia? Go, go, go. Go. Where are the winning streak dulu dia? Ah, dia. Come here. Oh, oh, oh. Oh, yeah. Jadi kita tak boleh pakai diri dia. One, please. One versus Lily. One, please. The baby. YouTubers fight. Two of the three YouTubers. Aku Stephen. Wait. Kita main secara halal ya. Jangan tolak. Ryan, baca bismillah, Ryan. Ini mampus kau. Lily, cuba saya tolak. Hah? Oh, no. Lompat, Lily. Lompat, Lily. Oh my god. Sengit ni. Wana banyak kali menang. Wana banyak kali menang. Dah buat besar dah. Apa nak balik pula? Sama cekat tadi. Aduh. Lily, tarik Wan Lily. Tolak dia. Bagi Tolak. Tolak. Busuk hati Tata. Ini bukan busuk hati. Ini wangi hati. Go. Wangi hati. Go Lily. Go. Tolak dia. But Lily. Oh. Masih baik. Okay, tak sempat. Ketika dia hilang Wan tolak dia. Ni macam kenal lah kat mana eh? Kenapa tak bagi kita main ni? Tak pernah, macam pernah nampak. Jangan tolak. Jangan tolak. Kenapa duduk situ? Korang. You still have to make it across. Oh no. Alamak, lalu kat besi tu, Allah kan aku. Lebih bijak. Asalkan Wan tak menang, it's all good. You jump, I jump, it's okay. Okay, dah. Last game, nobody wins. Very nice. Thank you everyone for playing. You're welcome. Bad ending, kakungkak. Bad ending, sure, okay. Apa benda gila tadi? Tak masalah kan Wan tiba-tiba masuk lucu tu tempat. Kau kena faham ending macam tu kan. They set up untuk season 2. Betul. Maksudnya esok sambung pula lah. Bukan esok lah. Come on lah. Netflix pun ada timeline kan. Season 2 in 3 months ke. Mana tahu kan. Wow Sumi. Ini kalau aku tepek belakang kepala kau Sumi. Ada jap. Kenapa kasi ready? Kenapa? Apa hal? Because I'm ready. Ready? I'm ready kau? Ready for the next game. Ready for the last game korang ni. I'm ready for the last. I'm ready for the next game. Wan ni geram aku tahu. Goodbye. Thank you. Thank you for the game. Thank you so much everyone. I adalah main character. Lepas duit tu share ya. Belanja makan eh. No. What? Oh, no. Lepas mampu kau suri. Bye-bye. Bye. Bye. Oh, makan kau. SMA. Aku guna plumber. Plumber, you mean? Manja, I mean. Thank you, everyone. Thank you, everyone. Gerak lu. Boboi. Gerak. Okay. Hello, chat. You are... Oh, you want to hear the game? Okay. Hi. Get Tatsuya flashback of plumber. Oh, yeah. Do you plumber do the saki? Tatsuya. Sasuga Tatsuya-san. Okay, guys. Thank you so much for kuat gila game ni. Stop. Alright, so guys, thank you so much for watching! And for those who are interested in the other YouTubers, their YouTube channels are in the description down below. Please click it and please check them out. They're actually very, very funny. Hi! Where can I get the BGM? It's the game BGM, actually. It's actually the game BGM, guys. But yeah. Okay, bye Lily. Kenapa Pok Roh tak join? Tadi kan diorang cakap Pok Roh tak join sebab Pok Roh tengah cuti. Kesian Pok Roh dalam hari-hari bekerja untuk buat korang gelak-gelak kan? So dia nak cuti lah seminggu. Sebab tu dia tak join.
my name, please. Okay. Saya. Hi. Okay, Lily's gonna read the donation. Bila Lily nak cuti? Nak Lily cuti ke? Lily boleh je cuti nanti? Boleh, boleh? Cuma mata na. Toro the most sopan streamer. Let's gonna read the donation. Just wait a minute. For those who have donated, thank you so much. Let's gonna read it now. Dia akan baca donasinya sekarang. Coto. Alright, terima kasih. Thank you so much to Chrysanthoret. Thank you so much for the donation. Even though you lost last game, all I can say is GG. Yes. Thank you. Thank you so much, Bluebird the Gillis. Thank you for the donation. Hey, Lamau. Hey. You know, I Lamau. The latest Discord, they keep on saying this. I Lamau. Not sure why. It's not funny. Next, arigatou gozaimashita. Papa Grex Jahat. Thank you so much for the donation. Di sini kita lihat kanak-kanak riang di habitat masing-masing. Yes. We are indeed like anak-anak riang. Thank you so much, Pachimachi Lama, for the donation. Kesan anak beri ubat batuk lari. Oh, ubat batuk cak ibu anak ibu beri. Anak ini minum ubat batuk yang diberi. Thank you, Abang Greg Sejahat, for the donation. Seluruh kota this is done. Now, Lily will read the super chat. If there's any. Cukup mati, ya. See all. Hi! Arigatou! Thank you so much for those who have donated for super chat. First and foremost, thank you, the Fazri. Thank you so much. Selamat malam, Lily. Aduh, ya, IK Chow game. Yes, it's a chaos game. Thank you, Asra Yurusli, for the super chat and super sticker. Thank you. Thank you, Malrush ID, for the super chat. Bagi punchline sikit, Lily. Punchline tu apa? What's a punchline? What's a punchline? Time to sleep already. Kira, arigatou gozaimashita for the super chat. Batuk kasih lepas Lily. Jangan tahan. Ya, tak nak. Sebab when Lily batuk. Oh, pick up line. Ah, okay. You suka air Milo tak? You suka air Milo tak? Kalau Lily, I love you. Okay, that's cringe. What the heck? Salah eh? Itulah punchline-nya. Cringe Lily. Oh no, cringe. Oh no, cringe. Thank you so much, Kira, for the... Oh no, thank you so much, Adipscha, for the super chat. You're so cute. Okay, this is done. And for the previous super chat, thank you so much, Buccaneer, for the super chat. Going to miss Operator Chan's angelic voice. She is the real treat after the tricks. Ah, arigatou. Thank you, Izumaki, for the super chat. Operator Chan, best girl. Thank you, Izumaki, for the super chat. Giggles. I'm in danger. Thank you so much, Francis Ignatius. Thank you so much for the super chat. Fine, I'll pay up. Thank you so much, Kira, for the super chat. Happy 80k subsidy. Thank you. Thank you so much, Kira, for the super chat. And you also use Benjola. That's it. Oh yeah, Lily's super chat last month, nih. Here's the money, mama. Ah, that's all. Thank you. Now Lily's gonna read the membership. Before Lily reads the membership, oh yeah, happy 80k subs, emote. Arigatou, Kurumi. Amina, say hello to Kurumi. Kurumi is a VTuber, idol VTuber from Kawaii Project, and she's also the face of Air Asia. Bila Lily stream lagi? Sepatutnya hari Jumaat, tapi Lily rasa macam Lily nak sakit. So tak tahu lagi, kita tengok ya nanti. Kalau Lily sehat, kita boleh stream hari Jumaat. Kalau Lily tak sehat, then tak tengoklah, mungkin hari Ahad ke? Boleh?
tak? Rest first nah. Hai, Lily sakit? Yes, Lily batuk. Lily demam. Tak bunyi sakit kan sebab Lily dah telan berbotol-botol ubat dah tadi. Sebab Lily cakap, Lily tak nak postpone today stream. Lily nak main juga dengan semua orang. So sebab tu Lily telan ubat banyak-banyak. So Lily okay sekejap. Tapi tengoklah nanti Lily KO ke apa, kita tengok. Boleh. Thank you. Terima kasih semua. Semoga cepat semua. Thank you. Lily. Okay, but we'll KO next day. Yes. Betul. Boleh say arah-arah? Sekejap. Lagunya annoying. Boleh se ara-ara? GWS Lily, hi, arigato. Thank you Aisa for the super chat. Thank you so much. Hi, choto, Lily wants to read the members. Say my name. Lily can only say your name if you are joining Lily's member. Or you donate to Lily. Then Lily will say your name. That's how it works. That's how VTubing works. Ara-ara sayonara. Dah cakap kan? Bila dia cakap, Lily cakap ara-ara, dah cakap dah. Ara-ara rope please. Dah guys, jangan minta lagi. Ah, hai, arigato. Kiro for the super chat. Alright, because someone paid, Lily will do it. Okay, pada sesiapa yang terkedu dan terkejut, Lily akan tukar kepada Rock sekarang. Rock itu adalah alter ego Lily, ya. So, here's the thing. Do you, like, only call me just to say a few words and then you... Oh, hi. Thank you. Thank you, Amir Lass, for joining the membership. You're now Fresh Tomato. Hi, guys! Hello. Hi. If you're wondering, yes, I'm Rogue. Nice to meet you. And I just wanted to ask. You only call me out when you want me to say something, right? And then when you're done, you shove me away. What's your problem? What's your problem? Like, do you think that I can be thrown away just like that? You live in my heart forever, ooh. Yeah, if you don't kill me in a certain stream, I would totally believe that, Kugumi. It's that grudge is forever in my heart, alright? Right, I'm supposed to... Oh, okay, it's No Nut November? What? What is No Nut November? There's no such thing. No sense November, you know? No sense November. Can I, what is it? Alright, I'm supposed to say ara-ara, right? So, okay. I guess I'll say it. I mean, people pay me. I'm sorry. Please, I will do everything for you. Oh, alright. Why don't you bend over and get that, you know, that... coin underneath my bed. It's I can't reach it, you know. Yeah, thanks. All right, so let's see. Wait a minute. Oh my gosh, on it, my queen. thank you so much. Wait, I have something. Ah, here we go. Ara ara, right? Okay, ara ara. Let's just turn down the BGM and... O kawaii koto? Ara ara, Tomato-san. You're being naughty, aren't you? Using me like that. Do you think that I won't come over into your room at night? Then you are wrong. Do you think that closing your door, closing your windows, will stop me? You're definitely wrong. You better sleep with one eye open, because I will be there,
Here we go. That is Scott. Okay, no more asking. No more asking, guys. Is Liliana from Malaysia? Yes, she is. She is from Malaysia. Oh, by the way, I think I'll let Lily. Okay, her next stream is gonna be controversial conference. But yeah, in a way it's like a Q&A session. So you can ask her that. You can ask like, "Oh Lily, where are you from?" You can ask her. It's like a Q&A session. The controversial conference is just her way of saying Q&A session. Yeah? Okay. So, stay tuned on Friday, I suppose. Unless you get ill, then it'll be on Sunday. So, yeah. All right, I'm going to go back to Lily because she has to read the member names and we have to end stream like pretty soon because I'm pretty ill, so yeah. Thank you. Thank you, guys. Thank you for calling me out. I will be going now. Goodbye. Hi. Okay. Hi, Lily's back. Lily will read the members now. Tomata. Hi. So, thank you very much for those who have joined Liliana Vampire Membership. You are now Fresh Tomato, and these are the Fresh Tomatoes. Jonathan Marquin, Andrew Howell, Chris Su, Ian Brown, Ian Wester, Zawacha, Izuma, Creed, Chipsumo, Alan Havens, Really Quanta, Improm 99, Second True Heart, Matt, Delays 173, Cairo, Exodus, Kazami, Ray, Tada, Barney, Kiru, Afik Daniel, Aisha Channel, Just Shark, Durian, Autoboy, Lord, Greg, Supporting Manager, Dead, Tobacco, Hunter, Okami, Arukami, Iroh, Hazim, HDM, Aisan, Tariko, Isham, PZ88, Ejin, Ringo, Annalie, Kun, Heza, Catalog, Sublayer, Sukasabi, FC, Kai, Travis, Drag, Struction, Redline, 95, Dowser, Laws, HLHG, Editor, Sinox, Spectre, 02, Oki, Hirotoki, Zaydi, Cabbage, Astral Disaster, Ikman, Shelfie, Number 6, Bird, Patina, Silama, Tyriga, Adeline, John Cena, 15, Sakami, Blooming Blossom, Kennedy, Zeke, 38, Somehow, Platypus, Fought Solo, Dukes, Enox, Art, Potato, Impact, M-Dam, Sean, Raimi, DC, ETS, Silent, Auto, Edgar, Farizono, AI.HAZ12, Madan, RX, Mirux, Miho, Kuzfa, Bonbon, Abedio, Brando, Quite Look, Zentaro, Kamune, El Calvin, Hajime, Asfa, Asa, Azora, Kuroku, Look, Maniac, Geronimo, Takiro, Kenji, Adam Pende, Akemi, Mas, Nada, Dogo, Zuru, YM, Hikari, King, Lucy, Junaida, Darwin, Topic, Zaino, Nishitan, Izuna, Anip, Havnil, Speechic Zero, Nura Jai, Halcyon, DJ Max, Stream, Subaero, Freeman, Elfie, Stygian, Adelixir, Fize, Amero, Buccaneer, Anik, Reptalia, Sato, Farihan, Num Nums, Iqbal, Shah, Arif, Shinrei, Maid, Kananumer, Sinasha, Observer, Nuru, Hanif, Havis, Badri, Basri, Nuriman, Zara, Hanizan, Yuzaki, Tatsuya, Shiro, Tarika, Tempe, Tihi, Yuki, Shiamus, 83, Gun, Muhammad, Alif, Kisaka, Toriyama, SN, SNN95, Matsu Akira, Aki, Asura, Yuru, Slim, Timo, Meyer, Runa, Iro, Fatura, Kizuki, Hori, Aizuji, Ikarimari, Minik, Ainzaf, Raven, Nas, Duke, Mizu, Velocity, Aki, Sakura, Base, and Halapau, Kenji, Shina, Daniel, Gibran, Reynard Blank, Stephanie, Amri, Nur, Ilma, Zongli, Ariel, Edi, Emiya, Ikma, Akmal, Hakim, Bell, Papa, Darkest History, Minoru, Ito, Kun, Kyobi, Kurama, Shingon, Kenro, Niju, Nius, Adam, and just some guy with a mustache. Just some guy without a mustache. Dangu. Thank you so much. So that's all for the memberships. Lily will now read the the Patreon members. Tito, Lily, nanti mama marah bangun lambat. Hi, Lily will sleep after this. Tomatana. Ah, lots of love and thank you to Batsy Pets and Super Companion, Gatsula, Kiro, Kazami, Rain, Nocturne, Crystal, Andrew Hal, Izumaki, Ian Brown, Lord, Greg, Snita, Hiza, Hiza, Adrian, Ringo, Patina, Silama, Tariku, Izhamon, Snow, Taku, Nunajimi, Fujimaru, Hizedi, Teto Baka, Haruka, Mia, Asfa, Asa, Adam, Pendek, Greg, Struction, Sazuki, Peace, Eti, and Tarika, Tempe, Arigato. And for those who have come and watched the whole stream, and those who come by once in a while to check out the stream, thank you so much for all the support. Thank you so much for the subs. Thank you for the new subs. Thank you. And Lele is really thankful.
you, Lily would like to apologize. Because Lily isn't at 100% today, but Lily tried Lily's best. Hope you guys still enjoyed that. For those who don't understand Bahasa Malaysia, Lily deeply apologize. Lily still hopes that you still enjoy the whole thing though. Thank you so much for those who has translated. For those who couldn't understand, you guys have done a great job translating. Thank you so much. Do some song cover next time. Ah, there's a new song cover coming soon. You just wait the nah. Hi, so yes. Yeah, that's about it. That's about it. Yeah. Lily, your hair is like candy. So kana. Candy? What kind of candy? Me, the new subscriber. Thank you for subscribing. Gak bisa bahasa Inggris. Waduh, parah. Gak apa-apa, gak apa-apa. Live streamnya bahas bukan no, live streamnya bahasa Malaysia mulu. Hi, yeah, here's some head pat for you, GWS. Thank you. Apollo candy. Gomen. Hi. Apollo candy? What do you mean, Apollo candy? Hi, so yes, I will show you later, take care. Hi, thank you so much. Tak pandai bahasa Malaysia, dah sudah. Habis tu cakap bahasa apa tu. I will stop smiling, thank you. Yes, don't stay too long. Yes, Lily will sleep now. Thank you, y'all, once again. If you like this stream, please hit the like button and leave a comment down below, it helps the channel grow. And for those sleeping tonight, have a good night's sleep. For those who are in the morning time zone, have a great day. Don't forget to close the windows. Nah? Asulili, asulili, asulili. Bye. Bye bye.